Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih kepada anda semua yang terus setia bersama-sama dengan saya dalam YouTube channel Bedah Gusti. Sebuah channel yang macam biasa akan membedah pelbagai kisah kontroversi dan bintang-bintang Gusti kegemaran anda. Seperti biasa, sebelum kita bermula, tolong like, subscribe dan share supaya setiap kali ada episod baharu ke udara, anda akan mendapat notifikasinya. Minggu ini kita nak bercerita dan membedah tentang kisah seorang bintang yang boleh dikatakan agak veteran, dah jadi legend dan jadi antara satu figura yang digeruni kawan dan lawan sepanjang penglibatan dan aktifnya beliau dalam industri gusti profesional. Beliau tidak lain dan tidak bukan adalah jentera merah perkasa Big Red Machine, iaitu Kane. Jadi kita nak cerita sedikit lah tentang latar belakang Kane ini, bagaimana beliau bermula dan bagaimana beliau mencipta dan memberikan satu foundation yang kukuh kepada kerjanya sepanjang gusti di WWE. Kane dilahirkan pada tahun 1968 pada tanggal 26 April dan nama sebenar yang diberikan kepada beliau adalah Glenn Thomas Jacobs. Kane dibesarkan di St. Louis, Missouri, tetapi sebaliknya beliau dilahirkan di sebuah pekan yang diberi nama sebagai Torrejon de Ardoz, sebuah pekan kecil yang terletak 25 minit dari Madrid, Spanyol. Kenapa beliau lahir di Spanyol? Kerana ketika itu ayahnya dan keluarganya tinggal di pengkalan United States Air Force, Tentera Udara Amerika, dan kerana bertugas sebagai seorang anggota tentera, maka memang mereka selalulah berpindah, dan kerana itu Kane dilahirkan di Madrid, Spanyol. Kerjaya Gusti Kane bermula pada tahun 1992. Beliau bermula bergusti di sebuah promotion yang diberi nama sebagai CSWA, sebuah promotion kecil yang dimiliki oleh sahabat kepada Kane, iaitu Mark Morton, dan tidak lama kemudian berpindah ke promotion lain pula dikenali sebagai Angus King dan juga Doomsday. Kemuncaknya beliau menyertai United States Wrestling Association, iaitu USWA, dan membawa watak yang sangat pelik dan ganjil, iaitu sebatang pokok Christmas, di mana beliau perlu memakai bodysuit berwarna hijau dengan tangan macam ala-ala pokok dan bergusti menggunakan karakter tersebut. Dan akhirnya pada tahun 1993 beliau bergusti sekali di World Championship Wrestling. Satu je perlawanan beliau di WCW ketika itu, dan kemudian beliau kembali ke USWA membawa watak sebagai Mike Unabomber, bergusti dan berpasangan bersama dengan Al Snow ketika itu. Mereka berjaya menggondol kejuaraan Smoky Mountain Wrestling Tag Team Championship dengan mengalahkan pasukan Rock and Roll Express ketika itu. Dan watak Unabomber itulah yang memberikan sinar kepada Kane sehinggalah pihak WWE memberikan undangan dan jemputan serta tawaran kepadanya untuk menyertai WWE pada tahun 1995. Di WWE debutnya beliau membawa watak seorang doktor gigi yang menggerunkan dengan bunyi entrance, bunyi drill tu kan, drill gigi. Oh, memang ngilu lah kalau dengar. Dan juga dengan giginya, walaupun beliau seorang doktor gigi, tapi giginya Masya Allah kuning-kuning belaka. Dan dari situlah beliau cuba membawa watak yang agak pelik dan juga menggerunkan dalam masa yang sama, terutama kepada peminat-peminat cilik lah ataupun kanak-kanak. Dan dengan watak inilah sebenarnya beliau diperkenalkan oleh Jerry the King Lawler ketika itu, macam orang kata bodyguard kepada Lawler jugalah. Dan dengan watak Isaac Yankem DDS ini, beliau pernah bergusti dan bersengketa dengan beberapa penggusti ketika itu seperti Bret Hart, Shawn Michaels dan sebagainya. Dan apabila karakter Isaac Yankem ini dilihat tidak membawa kejayaan dan tidak membawa Kane ke mana-mana, beliau di-repackage semula, di-rebranding semula. Pada tahun 1996, dua bintang yang sangat popular dan masyhur di WWE, iaitu Razor Ramon dan Diesel, telah pun berhijrah ke WCW, menyebabkan WWE seperti kehilangan dua bintang mereka. Dan dari situlah di acara Survivor Series 1996
Jim Ross memperkenalkan Razor Ramon dan Diesel yang kedua, dan dari situlah kita dapat melihat Kane membawa watak sebagai fake Diesel bersama-sama dengan Rick Bognar yang membawa watak fake Razor Ramon. Tapi malangnya karakter ini juga tidak menjadi kerana ia sangat dikritik hebat dan dicemuh oleh peminat-peminat gusti pada ketika itu. Ialah kerana tak ada originality dalam watak yang dibawa. Setelah watak Isaac Yankem fail, watak fake Diesel pun fail, mana lagi nak dibawa watak untuk seorang penggusti bernama Glenn Jacob ini? Ialah dengan fizikalnya yang tinggi, hebat, dan ketika itu Undertaker mendominasi pentas WWE dan beliau macam tak ada seorang challenger ataupun pesaing yang betul-betul sama dan setara dengan ketinggian dan besarnya fizikal Undertaker ketika itu. Ya, kalau ada pun lawan-lawan seperti Mankind, Shawn Michaels, Bret Hart, semuanya tak boleh menyaingi kan. Dan dari situlah WWE mendapat idea untuk mencipta satu watak. Watak ini digambarkan sebagai sangat similar dengan Undertaker, di mana mereka mencipta satu watak yang diberi nama sebagai Kane, iaitu adik kepada Undertaker. Pada musim panas tahun 1997, WWE melalui Paul Bearer mula mengacah tentang watak Kane ini, di mana Paul Bearer mengatakan bahawa Kane adalah adik kandung kepada Undertaker, dan dalam satu insiden kebakaran yang berlaku di rumah mereka sewaktu mereka masih kecil, Kane telah pun terbakar dan disangka telah mati dalam insiden kebakaran tersebut, sehinggalah Paul Bearer mendedahkan bahawa sebenarnya Kane masih hidup dan ingin membalas dendam terhadap abangnya The Undertaker. Dari situlah di acara Bad Blood 1997, di perlawanan pertama Hell in a Cell di antara Shawn Michaels dan The Undertaker bagi merebut kejuaraan WWE, kita dapat lihat tiba-tiba sewaktu Undertaker hampir-hampir menang, tiba-tiba arena bergelap dan muncul cahaya merah. Tidak lama kemudian muncullah satu watak berwarna merah dengan topeng berjalan bersama-sama dengan Paul Bearer menuju ke gelanggang. Dan kita masih ingat lagi teriakan daripada Vince McMahon yang menyebut, "It's Kane, it's gonna be Kane." Satu ikonik punya commentating pada ketika itu bagi menggambarkan betapa hebatnya watak Kane itu. Kane muncul sambil mencabut begitu saja pintu pagar Hell in a Cell ketika itu dan menghadiahkan Tombstone Piledriver yang sangat padu kepada Undertaker. Dan bagi nak menggambarkan realistik tentang seorang yang telah pun mengalami kebakaran, Kane pada ketika itu muncul dengan satu suit yang menutup keseluruhan badannya termasuk mukanya, kerana mukanya itulah yang dikatakan mempunyai kecederaan dan kesan terbakar yang paling teruk. Dan dari situ Kane mula membina namanya dan mula mendatangkan kegerunan di kalangan bintang-bintang yang dihadapinya. Kalau kita lihat dan ingat lagi bahawa pada mula-mula debut Kane itu, dia lebih kurang macam Finn juga. Perlawanannya bila beliau lawan tu akan digelapkan dan hanya cahaya merah sahaja yang akan menerangi arena ketika itu. Sampailah beberapa bulan kemudian mereka menukar semula format perlawanan Kane kepada perlawanan biasa dengan lampu yang terang benderang. Semasa mula-mula tu kita dapat tengoklah Undertaker macam hesitate ataupun tak mahu nak berhadapan dengan adiknya tu dah. Tapi akhirnya di acara WrestleMania pada tahun 1998 mereka berdua dipertemukan dan akhirnya Kane tewas di tangan Undertaker. Sepanjang karier Kane di WWE, beliau telah memenangi kejuaraan WWE sekali di acara King of the Ring 1998 dengan menewaskan Stone Cold Steve Austin dalam perlawanan First Blood. Bukan itu saja, beliau turut memenangi kejuaraan ECW ketika mana ECW di bawah WWE sekitar tahun 2006-2007 dan juga kejuaraan World Heavyweight Champion. Dan yang paling mencuri tumpuan dalam resume Kane ini adalah dalam division beregu lah ataupun tag team, di mana beliau telah memenangi 12 kali kejuaraan tag team, dan sekadar kejuaraan tag team WWE malah juga tag team WCW bersama dengan beberapa orang pasangan lah, seperti Undertaker tentunya dalam pasukan Brothers of Destruction, dan juga bersama dengan X-Pac, Rob Van Dam dan ramai lagi bintang-bintang yang dipasangkan dengan beliau
sehingga beliau mampu menyandang kejuaraan beregu sebanyak 12 kali. Kane juga merupakan 2 kali juara antara benua, pemenang Money in the Bank, dan telah pun dinamakan sebagai antara mereka yang mendapat gelaran Grand Slam di WWE. Tidak terkecuali rekodnya di Royal Rumble, di mana sehingga ke hari ini Kane masih memegang rekod sebagai individu yang telah menyingkirkan seramai 44 orang penggusti sepanjang kariernya di Royal Rumble. Ketika tahun 2001 tak silap 12 atau 13 orang disingkirkan begitu saja sebelum akhirnya rekod itu dipecahkan oleh Roman Reigns beberapa tahun kemudian. Dan hebatnya Kane ini sehinggakan penggusti-penggusti veteran seperti Ric Flair pernah menamakan Kane sebagai the best in the world. Big Show juga pernah berkata bahawa Kane adalah the best big man ever dalam industri gusti profesional di WWE. Di samping bergusti, Kane juga pernah muncul dalam beberapa filem, khususnya terbitan WWE Studios. Yang paling diingati adalah dalam filem See No Evil dan juga sequelnya beberapa tahun kemudian. Baik, itu di antara cerita-cerita Kane yang mungkin kita dah biasa dengar lah kan. Tapi ada juga beberapa cerita yang mungkin kita tak berapa tahu tentang Kane di sebalik wataknya yang menggerunkan itu. Kane ni sebenarnya merupakan salah seorang penggusti yang boleh dikatakan antara yang well educated ataupun berpelajaran dah orang kata. Beliau telah pun graduate daripada Northeast Missouri State University dengan ijazah dalam kesusasteraan Inggeris pada tahun 1990, dan dari situlah beliau mampu untuk membawa dirinya di dalam beberapa bidang di luar gusti selepas tamat pengajian. Ketika tahun 1997, 98, 99 tu, dalam ketika kita didedahkan dengan watak Kane yang bertopeng itu, sebenarnya ketika itu Kane sebagai dirinya sendiri, iaitu Glenn Jacob, telah pun aktif dalam beberapa pertubuhan NGO dan juga dikenali sebagai seorang pengkritik dan juga penganalisis politik yang sangat disegani di Amerika Syarikat. Kane ini dah dikenali dalam satu kelompok yang diberi nama sebagai Libertarian, satu macam political punya movement lah di US, di mana mereka ini sering memberikan pendapat dan kritikan tentang dasar-dasar politik di Amerika, tentang dasar-dasar percukaian, kewangan dan sebagainya. Sehingga kan pada lewat tahun 2000 itu, Kane banyak menulis untuk blog-blog dan juga web-web tentang kritikan-kritikan pedasnya kepada dasar-dasar politik di Amerika. Bukan itu saja, melalui blog seperti American Ex-Citizen contohnya, tulisan-tulisan kritis daripada Kane ini pernah menyebabkan laman web dan blog-blog beliau pernah diharamkan dan di-ban kerana terlalu kritis. Tapi Kane tetap dengan prinsipnya terus mengkritik, dan tahun-tahun kemudian beliau terus melahirkan blog-blog baharu. Dan tidak cukup dengan itu, beliau juga sering diundang ke beberapa program untuk menyampaikan ucapan, membentangkan kertas kerja dan sebagainya dalam isu-isu politik dan kewangan dan isu-isu semasa di Amerika. Dan kerana pengaruh daripada sahabat baiknya Ron Paul, beliau menjadi antara mereka yang memberi ataupun menjadi penyokong kepada individu ini dalam kempen pemilihan presiden pada tahun 2008. Dan kerana banyak penglibatan dalam politik ini menyebabkan Kane pada tahun 2017 mencalonkan dirinya sebagai salah seorang Datuk Bandar, dan beliau berjaya menggondol ataupun memenangi pemilihan tersebut dan dilantik sebagai Datuk Bandar Knox County di Tennessee pada tahun 2018 sehinggalah ke hari ini. Satu pencapaian yang amat membanggakan untuk seorang Kane. Bercerita tentang kariernya dalam gusti pula, menurut cagematch.net, dalam satu database yang mereka keluarkan, Kane daripada tahun 1995 mula bergusti di WWE itu telah bergusti sebanyak 2,478 perlawanan. Satu angka yang sangat mengagumkan. Perlawanan ini termasuklah perlawanan-perlawanan di pay-per-view, di TV, di house show. Di samping bergusti, beliau dan isterinya juga telah pun ada satu bisnes lain di samping bergusti lah. Ialah kerana beliau ni merupakan seorang yang agak educated. Jadi Kane dan isterinya telah menubuhkan The Jacobs Agency, sebuah syarikat insurans
di Knoxville, Tennessee telah menawarkan pelbagai perkhidmatan lah, seperti insurans perumahan, kereta, kenderaan komersial dan juga insurans hayat. Dan penubuhan syarikat ini sebenarnya telah pun bermula sejak tahun 2014 kerana pada waktu itu Ken dah mula nak slow down kerana ingin menumpukan kepada kerja-kerja pasca Agusti pula selepas itu. Ketika mana tahun 1997 itu di debutnya di acara Bad Blood 1997, sebenarnya Ken nyaris tak dapat nak membuat kemunculannya pada hari tersebut. Dalam satu temu bualnya bersama Stone Cold Steve Austin dalam rancangan Broken Skull Session baru-baru ini, Ken mendedahkan bahawa pada malam debutnya itu dia bersama rakannya Mark, dia tumpang kereta kawan dia ni lah, Mark ni. Tapi pada ketika itu rakannya itu telah menyewa sebuah kenderaan yang Allah teruknya kan, dia punya condition. Tapi kerana masa tu mungkin ekonomi tak berapa baik, jadi segala atau apa juga kenderaan yang ada, kereta yang ada, sapu je lah kan. Jadi tengah-tengah dia orang bawa kereta ni, tiba-tiba kata Glenn Jacob ataupun Ken, dari pemain kaset tu keluar asap. Lepas tu benda pula ni, kereta terbakar ni kan. Jadi siap ada letupan sedikit pada dalam perjalanan mereka itu. Tapi nasib baik mereka dapat cepat-cepat berhenti di tepi jalan dan keluar menyelamatkan diri. Dan nasib baik akhirnya ia berjaya diselesaikan dan dapat sampai ke Allstate Arena untuk acara Bad Blood pada hari tersebut. Kalau tidak mungkin segala perancangan yang telah pun disusun atur sejak beberapa bulan itu akan rosak plannya akibat tempat kaset dalam kereta terbakar. Semasa tahun 1995 itu, Ken dalam awal-awal kerjanya pernah juga bergusti bersama dengan abangnya iaitu Undertaker. Dan Undertaker pernah memberikan nasihat lah kepada Ken. Gang, tengok sini, kalau kau nak jadi lebih baik, menjadi seorang penggusti yang disegani dan nak buat nama dalam industri ini, kau kena lebih agresif. Kerana itu Ken pada waktu itu dia kata macam perlawanannya agak slow dan sebagainya. Dan atas nasihat daripada abangnya itu, Ken mula agresif dan dari situlah beliau mula improve sehari ke sehari dalam usaha untuk menjadi seorang penggusti yang digeruni kawan dan lawan. Dan juga idea untuk nak buat letupan setiap kali entrance Ken itu juga sebenarnya adalah ilham ataupun cetusan idea daripada abangnya juga, iaitu Undertaker. Kerana Taker kata Ken ini satu watak yang menggambarkan dirinya adalah adik kepada Ken. Jadi dia akan ada similarity tapi dia agak kontra. Jadi kerana itu Undertaker kan keluar warna biru, seolah-olah macam sejuk. Jadi Ken keluar warna merah, panas kan. Dan dari situlah Ken kata Undertaker bila dia masuk kan gelap. Jadi bila dia angkat tangan dia tu, jadi lampu pun menyala. Tapi Ken pula berbeza, angkat tangan dan keluar api. Itu antara beberapa elemen-elemen kontra lah dalam dua watak ini. Tapi adalah idea daripada Undertaker sendiri. Dan Ken juga pernah berkongsi kenapa watak Ken ini kena pakai mask, padahal wajahnya tak terbakar pun. Kalau kita ingat lagi di tahun 2002 ketika mana Ken tewas kepada Rob Van Dam dan memerlukan beliau untuk membuka topengnya buat pertama kali, dia tengok mukanya tak adalah terbakar dan sebagainya. Cuma kata Ken, motivasi di sebalik topeng itu adalah dari sebuah buku oleh pengarang Thomas Harris. Dalam buku Hannibal Lecter, yang salah satu watak villain dan jahat dalam cerita itu adalah Red Dragon. Red Dragon ni dia seorang yang dia normal mukanya tapi dia pakai topeng kerana dia merasakan bahawa mukanya itu hodoh dan perlu ditutup. Jadi Ken dapat idea untuk watak ini dan kerana itulah walaupun muka Ken tidaklah terbakar dan rosak akibat kebakaran, tetapi beliau tetap memakai topeng untuk melahirkan rasa gerun di kalangan lawan-lawannya. Dan kalau kita tengok Ken juga dari tahun-tahun pertama sampailah akhir-akhir karirnya, seperti juga Undertaker, beliau melalui banyak transformasi dari segi attire-nya. Kalau mula-mula tengok seluruh badan ditutup, tapi kalau anda tak tahu, sebelum beliau muncul secara rasmi di Bad Blood, Ken juga pernah muncul dalam beberapa house show untuk macam nak test drive lah watak ini macam mana kan. Dan Ken pakai suit merah itu tetapi ada cape, ada jubah macam Superman dekat belakang tu. Tapi akhirnya jubah itu di-scrap idea tersebut kerana ada satu insiden dalam satu acara
peminat tarik pula jubah tu dari belakang, daripada tepi dan sebagainya, menyebabkan akan mengganggu lah watak Ken itu. Dan kerana itu beliau terus masa debutnya itu hanya menggunakan suit penuh, dan selepas itu beliau dah mula buka sebelah tangan, mula buka kedua-dua tangan. Dalam beberapa tahun berselang, topeng itu pun dah mula berubah, dah ada mulut, bukaan mulut dan sebagainya. Dan kemudian bergusti dengan tanpa topeng. Pernah ada cubaan untuk buat storyline Kane versus Kane, fake Kane versus Kane, meniru storyline macam Undertaker versus Undertaker dulu, di mana watak Kane ketika itu dibawa oleh Luke Gallows, tapi ianya di-scrap dengan cepat kerana idea itu tidak diterima baik oleh peminat. Dan kemudian ada Kane dengan Authority. Masa zaman Kane Authority tu kan Kane bergusti dengan singlet dan juga seluar slack tu kan. Saya pernah cakap dengan kawan saya, Kane ini gayanya macam seorang bapa yang baru balik kerja penat-penat, dan anak buat bising, anak buat perangai, dan dibantainya anak itu dengan bersinglet dan berseluar slack tu kan. Sama macam bapa yang baru balik kerja, memarahi dan memukul anaknya yang nakal. Dan itulah variasi watak-watak yang dibawa oleh Kane. Dan kini Kane lebih banyak menumpukan kepada kerja-kerjanya sebagai Datuk Bandar, dan kita tengok tidak lama lagi mungkin Kane akan mengisytiharkan dirinya bersara sepenuhnya seperti mana abangnya Undertaker, dan tidak mustahil akan dimasukkan ke Hall of Fame WWE tidak lama lagi. Dan satu perkara yang kita nak highlight adalah tentang Kane dan Undertaker ni rupanya bukan adik-beradik. Sebenarnya ia adalah satu persepsi yang silap sedikit lah. Mereka memang bukan adik-beradik. Glenn Jacob dan Mark Calaway adalah dua individu berbeza, lahir daripada mak dan bapa yang lain, tetapi itu adalah real life mereka. Sebaliknya dalam kayfabe, dalam sandiwara dan juga dalam industri gusti di WWE, Kane dan Undertaker adalah dua watak dan mereka adalah adik-beradik. Kerana itu kita kena membezakanlah antara watak sebenar dan juga watak di dalam gusti. Baik, saya rasa itu saja cerita tentang Kane yang boleh kita kongsikan pada kali ini, dan kita harapkan agar Kane akan terus mampu menyumbang dalam industri, dalam membangunkan dan mencipta serta meneruskan lagi legasinya dalam industri yang telah diceburinya sejak tahun 1992 ini. Terima kasih kepada semua yang sudi menonton dan mendengar celoteh saya tentang Kane pada minggu ini. Sebelum kita berakhir, tolong like, subscribe dan share. InsyaAllah kita akan berjumpa dan membedah ramai lagi bintang-bintang gusti selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.